Bu, what are you doing? Hah? Nak bukakan wrappers? Sebenarnya bukan dia nak QC, dia nak masuk dalam box. Ha, dia nak duduk kat dalam box ni. Bertuahnya anak. Hei, tak muat sayang. Kau gemuk. Dah lah pantat buah besar. Ha? You think you baby lah? Ya Allah, stop fighting. Bubu. Kan kan dah kena sepak kan? Hei. Aku gigit pula. Okay tak? Bubu suka? Bubu suka belanja ni? Suka? Dah QC?